Okey, bila kita dah kenal kedudukan semua note, so kita boleh perlahan-lahan practice note untuk lagu recorder kita. Bagi yang dah mahir, kita just boleh practice ikut video yang teacher share. Okey, jom. Okay, untuk lagu kedua, lagu Titanic, number one, you must know all the notes and you must know kedudukan dia macam mana. Okay, bila nak tiup note tu nanti, so kena practice. Then, you need to listen to the song. Okay, lagu Titanic tu, so awak boleh dapat feel dan melody lagu tersebut. Okay, next, we can practice blowing the notes, ikut tutorial. Okay, slow and steady. Tak dapat buat laju-laju, buat slow-slow dulu. Tak apa, step by step. Okay, dan bila kita tiup ni, sama macam kita menyanyi. Okay, cuma kita buat muzik dengan bunyi recorder. Okay, so are you ready to try? Yay! So, teacher boleh, teacher yakin, awak pun boleh. Let's start practicing!